Uh, kementerian Kesihatan Malaysia uh, kita acknowledge ya dengan izin isu-isu yang berbangkit ya. Dan setiap fasiliti kesihatan KKM yang menyediakan uh, perkhidmatan kesihatan dan perawatan kepada pesakit adalah diarahkan untuk memastikan jadual bekerja anggota kementerian diatur dengan sebaik mungkin bagi penyampaian perkhidmatan kesihatan yang selamat dan juga berkualiti. Penetapan jumlah waktu bekerja bagi pegawai perkhidmatan awam adalah uh, berdasarkan perintah am bab G 1974 waktu bekerja dan lebih masa. <coughs> Ini termasuk bagi anggota KKM yang bertugas di fasiliti KKM dan KKM juga sedar akan beban waktu kerja yang panjang namun dalam masa yang sama dan keadaan tertentu ia memerlukan anggota kesihatan bekerja lebih masa. Walau bagaimanapun atas keperluan perkhidmatan, seseorang pegawai boleh ya, diarahkan bertugas melebihi waktu bekerja biasanya, sama ada waktu bekerja pejabat atau shift, pegawai perubatan yang diarah bertugas melebihi waktu bekerja biasanya boleh dibayar dengan allowance tertentu. Ya. allow allowance -allow ni seperti allowance tugas atas panggilan ataupun allowance on call, juga allowance locum dan allowance pembedahan elective. Manakala anggota dalam kumpulan pelaksana boleh dibayar allowance lebih masa. Selain itu pegawai yang diarahkan bekerja lebih masa juga boleh diberikan kemudahan cuti gantian. Ekoran daripada peningkatan kes NCD, juga KKM menghadapi peningkatan bilangan pesakit dalam dan juga pesakit luar di fasiliti kesihatan terutamanya di hospital dan jumlah pesakit di Fasiliti KKM melebihi kapasiti sumber yang sedia ada. Jadi ya, untuk mengurangkan kesesakan di hospital ini kita juga telah uh, melaksanakan projek rintis yang diketuai oleh pasukan petugas khas reformasi sektor awam star eh, yang juga ditubuhkan di bawah uh, penyeliaan KSN Ketua Setiausaha Negara. Jadi <coughs> uh, KKM sebenarnya ada beberapa cara juga eh yang kita telah sedia, uh, sedia ada dalam sistem kita uh, untuk kita Uh, sebenarnya membudayakan juga sistem uh, Ataupun usaha pendigitilan eh, Untuk mengurangkan beban kerja Anggota-anggota uh, ke kementerian uh, Datuk Yang Betul, saya minta sedikit masa lagi uh, KKM juga Memfokuskan tentang beberapa Perkara, eh, iaitu uh, Kita uh, ada melaksanakan eh, amalan penjadualan yang boleh membantu sebenarnya memastikan anggota mempunyai masa rehat ya, eh, yang mencukupi antara shift-shift itu. Jadi uh, ini apa ni termasuklah shift dalam memberikan cuti dan sebagainya. Jadi anggota KKM juga kita sediakan perkhidmatan ya, eh, kalau mereka mempunyai tekanan ya, eh, tekanan dari sudut emosi, eh, tekanan mental dan sebagainya, kita juga ada memberi uh, perkhidmatan khidmat sokongan uh, yang diadakan uh, adakan, iaitu program Spend wow eh yang boleh membantu mengurangkan tekanan eh dan, dan memberikan nasihat uh, serta kaunseling kepada anggota. Terima kasih. Soalan tambahan. Terima kasih uh, kepada Yang Berhormat Menteri di atas jawapan tu. Uh, soalan tambahan saya, adakah pihak kementerian mempertimbangkan untuk menambah uh, jawatan uh, doktor kontrak bagi menangani masalah ini dan tadi yang bomat menteri ada menyebut tentang allowance khas yang bersesuaian dengan doktor yang dipanggil bekerja adakah juga kementerian uh, ingin menimbangkan untuk menyediakan kemudahan perumahan uh, tempat yang bersesuaian untuk doktor yang berkhidmat supaya tidak jauh berulang alik terima kasih Asis neta. Jadi soalan pertama tentang doktor kontrak. Ya ini memang saya uh, maklum ya. Uh, persoalan tentang doktor kontrak juga petugas-petugas kontrak yang lain sentiasa uh, menjadi uh, bahan ya dalam dalam uh, uh, sama ada dalam uh, uh, media maupun juga di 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 luar sana. Jadi saya ingin uh, memberitahu bahawa sebenarnya memang uh, kita mengambil. Uh, orang um, kata perkara ini kita ambil penting ya sama ada uh, untuk kita uh, meningkatkan ataupun mengambil doktor-doktor ataupun tugas-tugas kontrak ini masuk kepada sistem perkhidmatan yang uh, tetaplah eh penjawatan tetap jadi tetapi uh, juga saya ingin tekankan itu hanya maksudnya bukan terletak atas beban Kementerian Kesihatan Malaysia kita sentiasa sebenarnya uh, menjalankan perbincangan dan libat urus eh dengan uh, JPA dan juga MOF. Jadi uh, ada satu perkara yang mungkin kita akan boleh pertimbangkan yang kita sedang bawa untuk dipertimbangkan oleh JPA ialah uh, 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 kita sedar tentang uh, beban kerajaan Uh, yang berdepan dengan uh, beban uh, pencen eh si skim pencen pada tahun 20 uh, uh, tahun 2011 eh beban negara terhadap pencen ini ialah sebanyak 3.6 bilion tetapi sekarang uh, tahun 2021 meningkat kepada 29.1 bilion jadi itu beban yang sangat tinggi kepada negara dan mungkin akan meningkat lagi jadi kita mungkin kena memikirkan jalan keluar jadi kita telah mengusulkan juga contohnya di antaranya ialah uh, mengambil pekerja-pekerja kontrak ini selak secara Uh, tetap tetapi tidak berpencen. Ini adalah di antara satu perkara yang mungkin kita boleh uh, fikirkan ya yeah, sebab sebab dengan keadaan begitu uh, petugas kita ada ada perknya yeah, eh ada yang yang dapat itu ada perkara yang juga pekerja-pekerja uh, yang uh, dalam perjawatan tetap dapat. Contohnya contohnya kadang mereka boleh mungkin ambil loan uh, rumah dan sebagainya. Jadi ini di antara perkara yang uh, jalan keluar yang mungkin kita kena fikirkan dan kita sedang juga berbincang dengan JPA tentang perkara ini. Tentang house dan perumahan semua itu uh, yang yang berhormat uh, senator memang kita uh, sentiasa meng mengutamakan ya uh, kebajikan petugas-petugas uh, kita. Jadi elan Elan yang tersebut yang saya dah bacakan tadi ada elan Elan yang sedia ada. Eh, jadi tentang perumahan juga sebenarnya uh, contohnya uh, kebiasaannya doktor doktor housemanship eh ataupun doktor siswa juga ada penempatan yang disediakan yang berdekatan dengan hospital untuk mereka mudah bekerja sebab mereka ni selalu on call dan sebagainya. Jadi ini uh, mungkin kita kena fikir juga lain untuk memastikan kebajikan mereka terjaga. terjaga. Terima kasih. Senita. Ya, terima kasih. Ya, um terima kasih Dr Sri dan terima kasih uh, menteri ya. rungutan yang kita dengar mengenai soalan asal tadi itu beban kerja yang banyak itu kita terima melalui sosial media ni cukup banyak. Soalan saya, adakah perkara ini berlaku di sebahagian ataupun certain hospital sahaja ataupun ianya menyeluruh dan adakah jalan penyelesaian yang disebut oleh menteri tadi dengan pembayaran ataupun dengan masalah ini pembayaran ganti masa tadi itu sesuatu yang sudah menjadi norm ataupun exception. Kalau dah jadi norm, artinya masalah itu kita dah dah terima ya. Dan, tapi kalau exception, saya rasa kita boleh boleh menyelesaikan lagi masalah uh, beban kerja. Terima kasih. Terima kasih, uh, uh, Yang Berhormat Senator. Uh, sebenarnya, uh, saya juga menyatakan ya, permasalahan-permasalahan uh, yang kita hadapi dalam kementerian ini adalah permasalahan legacy eh. bila saya ambil alih telah memang banyak yang kita warisi eh. jadi apapun itu tidak menjadi orang kata uh, halangan eh, untuk kita memikirkan cara-cara terbaik untuk menyelesaikan masalah yang sedia ada dan ataupun masalah yang telah lama eh, diwarisi dalam kementerian jadi saya saya yakin ya uh, dan uh, soalan tadi adakah di setiap tempat atau Sebenarnya dia se kebanyakan, eh, seluruh negara Permasalahan ini memang ada. Jadi memang kita kena ambil pendekatan yang meluas dan mungkin perlu menjadi uh, bukan saja uh, apa ni uh, keprihatinan oleh Kementerian, bahkan juga mungkin eh, uh, kepada seluruh uh, uh, apa ini, uh, kerajaan yang ada. Jadi um, tentang uh, allowance dan sebagainya itu tadi juga saya telah sebutkan. Ya ada perkara yang telah sediada. Ya, ada perkara yang kita kena fikirkan cara baru untuk menyelesaikan masalah itu. Saya mengambil maklum uh, senator tentang apa yang senator sebut tadi dan insyaAllah kita akan memperincikan lagi, menelitinya lagi dan insyaAllah cuba dalat datang dengan penyelesaian yang terbaik insyaAllah. Terima kasih.